Seperti biasa anda bersama saya lagi Farain. So hari ni ada Magat aja. Magat ni tapi datang daripada jauh. Dia dah buka sekali, revet semua. So terbaiklah, memang dia dah buka sekali. Nak buat colour putih Mili. Satu barang pun layan, tak kisah, janji boleh repaint kan. So Magat ni datang daripada Kelantan. Okay, siapa-siapa yang belum subscribe aku channel, subscribe sekarang. Alright, aku nak ceritakan hari ni. Jom layan.